hari ini membersihkan kawasan di belakang rumah Kingfisher. Banyak buah limau telur buaya. Selepas dicantas-cantas baru dapat nampak. Ni pun nak cantas lagi ni. Atas atap mini reban ni pun ada. Ayam dah tak ada dah. Semua dah kena kasih pindah ke teratak Kulu Lodge. Sebab tuannya dah duduk di sana. Itu kat teratak Kulu Lodge buah hijau-hijau baru nak besar. Sini dekat Kingfisher belakang buah masak-masak kuning-kuning. Lepas dah kemas-kemas baru perasan. Lepas di belakang Kingfisher. Ni tukang kebun tengah prune pokok limau telur buaya dan merimbun. Okay, so nak bagi dia nak ninggi saja supaya boleh lalu senang. Ni pun banyak dah dahan-dahan tadi dah dipotong. So kita buat arch je lah kat sini. Ni tengah nak prune-prune lagi. I love you. Where are you? Hari minggu siap.
Tak boleh. Di situ ada punah. Hmm. Ha?